Huh? Yeah. We are going to heaven. Mas umurnya berapa di situ? Oh, ini pemberita TV3 ni. Ah, ya. Kena ada ulasan langsung ah. Sinar, sinar. Pas. Kita tengah live ni. Live telikah ni. Oh, TV pas. Ada yang sudah tunggu. Tapi ada satu benda lagi kita belum bayar. Tak ingat. Sekarang pukul 6, pukul 5:50 pagi. Wah, now we are going up. Going up and up. Jangan sampai up. Jangan sampai up dengan sampai ke awang. Tak cukup atas di tiga orang. Alif, tengok muka mama. Say hi. Hi. Yeah. Alisha, tengok muka mama. Say hi. Say hi. I don't know how many times we've done that. Okay. Very comfortable. Malang sedikit, kita tidak nampak matahari naik kerana a bit cloudy. Kita nampak belon je naik. Tinggi dah kita ni. Sana matahari. Belah sana. Yeah, it's getting cold. Wah, laju turun. Ke kita yang laju naik. Ke kita yang laju naik ni. Okay, over and out.